Oke, assalamualaikum dan selamat pagi. Waalaikumsalam. Oke, kamu sehat kah? Sehat. Betulkah sehat? Betul. Tidak ada yang sakit? Nah, Tidak, tuh Cik. Midin tuh macam batuk-batuk sakit. Sudah minum obat, Cik. Sudahkah? Baguslah. Semoga cepat sembuh lah ya. Oke, sebelum mulakan pembelajaran hari ini, Cikgu mau kamu pastikan sekitar kamu nih, semua nih bersih, tidak ada sampah. Supaya kamu selesai lah mau belajar kan? Ya, Cikgu. Oke, bagus. Oke, ada yang masih ingat kah nama Cikgu? Tidak ingat, Cikgu. Ingat, Apa nama Cikgu? Siapa yang ingat tuh? Bu Zulaika. Oke, bagus. Ada yang ingat, ada yang lupa. Mentang-mentang cuti lama sudah kan? Oke, jadi Cikgu perkenalkanlah semula untuk yang lupa tuh. Nama Cikgu Siti Zulaika binti Zaidin Syah. Oke, ini nama Cikgu, nama panjang lah. Kalau kamu mau panggil Cikgu, panggil aja Cikgu Zulaika ya. Janganlah kamu panggil nama full. Cikgu Siti Zulaika binti Zaidin Syah. Panjang pula kan? Oke, Cikgu. Oke. Nah, kamu masih ingat kah kode kursus kita hari ini? Ingat, Cikgu. Apa tuh? FB 100 FB 100 3 3 2012. 2012. Oke. Hari ini kita akan belajar si 03 payroll. Berapa hari bulan hari ini? 10-an bulan, Cikgu. Oke, bagus. Masih ingat biarpun sudah lama cuti. Ya, Cikgu. Kehadiran semua hadir ke hari ini? Kembali, Cikgu. Berapa orang kamu semua? 20 orang, Cikgu. Oke, bagus. Cikgu mau kamu teruskanlah kamu punya kehadiran macam ni hari-hari hadir semua. Jangan ada yang malas-malas supaya kamu tidak ketinggalan pelajaran. Oke, bagus. Cikgu. Yang penting Cikgu masuk kelas 6. Iya, mestilah. Oke, hari ini kita akan belajar tajuk pengenalan perekodan gaji pekerja. Pengenalan perekodan gaji pekerja. Oke, tujuan pembelajaran hari ini ada banyak sedikit. Dia ada 7. Jadi Cikgu tulislah satu-satu sini ya. Yang pertama, nyatakan asas-asas pembayaran gaji dan upah. Yang kedua, senaraikan elaun-elaun penggajian yang ketiga, tentukan jenis potongan dalam penggajian yang keempat, kenal pasti pelarasan dalam penggajian yang kelima, sediakan format jadwal gaji Yang keenam, nyatakan prosedur
penyerahan jadwal gaji. Dan yang terakhir, terangkan cara rekod. Terangkan cara rekod catatan bergu penggajian. Catatan bergu penggajian. Oke, ini semua kita punya tujuan pembelajaran untuk hari inilah. Ada 7. Jadi nanti di ujung pembelajaran kita akan pastikanlah, cikgu akan pastikan kamu semua paham pasal 77 tujuan pembelajaran hari ini. 77 ini. Oke? Kita tengok slide seterusnya. Oke. Nanti lepas kita belajar nih, kamu akan tahu lah macam mana, apa tuh asas-asas pembayaran gaji dan upah, apa saja yang ada dalam allowance penggajian, jenis-jenis potongan dalam penggajian, pelarasan dalam penggajian, sediakan format jadwal gaji pun kamu akan pandai buat lah sudah lepas nih, sebab kita akan belajar hari ini. Lepas itu prosedur penyerahan jadwal gaji, dan yang terakhir cara rekod catatan bergu penggajian. Nah, itu yang terakhir kita belajar hari ini. Oke, kita pergi ke poin yang pertama. Sebelum itu cikgu mau tanya, kamu pernah nggak tengok jadwal gaji? Tidak. Nggak pernah kan? Nah, jadi hari ini kita akan tengoklah jadwal gaji. Sama mungkin sebab kamu belum tengok lagi jadwal gaji kan, jadi memang mustahil lah kamu tahu macam mana mau rekod kan? Ya, jadi hari ini kita belajarlah dia punya pengenalan sikit-sikit. Oke. Ini asas-asas pembayaran gaji dan upah. Dia ada 4, yaitu bayaran mengikut jam. Yang pertama, yang kedua bayaran mengikut hari. Yang ketiga bayaran mengikut minggu, dan yang keempat bayaran mengikut bulan. Oke. Itu ada 4 asas pembayaran gaji dan upah. Seterusnya allowance penggajian. Oke. Allowance ini dia macam imbuhan lah, untuk yang kita senang paham kan. Untuk kamu senang paham, dia macam imbuhan, macam bonus. Tapi bonus ini dia tidak sama lah dengan allowance. Oke, allowance ini dia ada 2, terbagi pada 2, yaitu allowance tetap dan allowance dituntut. Allowance tetap ini imbuhan yang tertulis di dalam kontrak perkhidmatan pekerja. Contohnya allowance perumahan dan allowance sara hidup. Oke, seterusnya allowance yang dituntut. Allowance yang dituntut nih adalah allowance yang boleh dituntut oleh pekerja mengikut peruntukan. Contoh, syarikatnya tuh memperuntukkan kerja lebih masa tuh dibayar sebanyak 1 jam 10 ringgit. Contoh lah begitu. Jadi konon dia hari ini kerja 2 jam lebih. Jadi dia boleh klaim lah tuh kerja lebih masa sebanyak 10 ringgit lah kan 2 jam. Nah, gitu contohnya lah. Nah, itu contohnya ada commission, kerja lebih masa, tuntutan gantian perbelanjaan pekerja. Nah, ini contoh allowance yang boleh dituntut. Cikgu. Ya? Ya, coba ulang sekali. Allowance tuntutan gantian perbelanjaan pekerja itu macam mana, cikgu? Nah, itu contoh macam pekerja dia buat perbelanjaan untuk pejabat gitu. Tapi dia guna duitnya sendiri dulu. Contoh macam dia kan di rumah sudah, tapi tiba-tiba bosnya call, dia bilang, kamu bolehkah beli contohnya marker pen untuk kita punya di office, sudah habis gitu. Jadi dia pakai duitnya sendiri, sebab time tu memang dia tiada pegang, pekerja memang tidak pegang duit anu kan, perniagaan. Nah, jadi dia pakai dulu duitnya, jadi dia boleh buat tuntutan gantian perbelanjaan pekerja. Ah, itulah contohnya. Kalau yang macam bayaran di hospital macam mana? Boleh? Itu ikut company jugalah. Kalau macam company dia ada peruntukan, contoh untuk perubatan pekerja, contohnya 1 bulan dorang diperuntukkan 500. Jadi contoh 1 hari ini dia pergi hospital, dia punya bayaran 50 ringgit contoh lah. Jadi dia boleh tuntut lah
Kecuali macam kalau lebih 550k dia punya yuran. Kalau dia tuntut, dia dapat 500 je lah. Sebab limitnya 500 sahaja gitu. Nah, itu contohnya lah. Oke? Paham kami Din? Paham cikgu. Oke. Takat nih kamu paham kah semua? Paham, cikgu. Oke, baguslah. Kita pergi ke slide seterusnya, yaitu jenis-jenis potongan dalam penggajian. Jenis-jenis potongan. Banyaklah jenis potongan dalam penggajian nih. Ini contohnya KWSP, Perkeso, PCB, SIP, pinjaman, dan potongan lain. KWSP ini apa? Siapa tahu panjangnya? Sudah tahu cikgu. Sudah tahu, cikgu. Kumpulan uang simpanan pekerja. Lepas tu, IPF itu cikgu, dia sama kayak KWSP. ya betul, bagus. Persoalan kamu nih bagus. IPF tuh dia punya English. Oh. IPF tuh Englishnya, Melayunya KWSP. Seterusnya Perkeso. Perkeso ini apa? Panjangnya. Sudah tahu cikgu. Persatuan Keselamatan Sosial. Sosial. Cikgu. Dia macam yalah untuk keselamatan pekerja lah kan. Kamu pernah, mungkin ada kamu punya ibu bapak kah yang bekerja, dia akan ada potongan tuh KWSP, Perkeso. Ini dua lah yang selalunya ada, umum selalunya adalah. Oke, seterusnya PCB. PCB ini pula dia potongan cukai berjadwal. Dia macam untuk yang layak bayar cukai sejalah. Kalau yang macam kita gaji yang bawah-bawah nih macam belum layak lagi untuk dikenakan cukai, kita ndak terlibatlah dengan PCB nih. Paham kah? Paham. Oke. Seterusnya SIP. SIP ini sistem insurance pekerja. Ini kalau ada majikan buatlah SIP nih. Kalau tiada majikan buat SIP, tiadalah kita dipotong. Seterusnya pinjaman. Contoh kita buat pinjaman bank untuk beli rumah, beli kereta gitu. Pinjam duit kah untuk apa-apa kita mau buat bisnis kah gitu. Nah, ini antara ya macam loan gitu. Nah, itu antara jenis potongan juga lah. Potongan lain, contoh potongan lain tuh macam dia macam zakat gitulah. Oke, boleh faham? Boleh. Oke, seterusnya kita pergi ke pelarasan dalam penggajian. Oke, ini contoh-contoh pelarasan dalam penggajian lah. Ada 4, yaitu pendahuluan kepada pekerja. Kalau Englishnya advance gitu. Nah gitu. Dia macam minta gajinya sebelum masanya gitu. Nah ini pendahuluan kepada pekerja. Lepas itu saya makan gaji, cuti tanpa gaji, pampasan pemberhentian secara sukarela. Nah ini masuk dalam pelarasan penggajian lah. Sebab dia macam bukan seperti yang biasa lah. Biasanya kita akan kira gaji kasar, kita kira potongannya, kita kira dia punya allowance, itu saja. Ini kita kena buat pelarasan lah, sebab dia bukan yang macam biasa kita buat, macam SOP biasa kita buat. Dia ini macam, yalah pelarasan lah, tiba-tiba ada begitu. Nah, seterusnya kita pergi ke format jadwal gaji. Kamu nampakkah jadwal gaji nih? Mungkin kabur sedikit, nanti cikgu akan edar kertas penerangan lah supaya kamu lebih jelas. Yang pertama, dia ada nama perniagaan dan di bawahnya ada jadwal gaji bagi bulan. Jadwal gaji ini kita akan sediakan setiap ujung bulan untuk bayar gaji pekerja lah, kita kiraan gitu. Lepas itu bilangan, ada nama, gaji kasar, allowance kerja lebih masa, jumlah gaji. Apalagi nih sumbangan pekerja, KWSP, Perkeso, LHDN, pinjaman, gaji bersih, sumbangan majikan, KWSP, Perkeso, dan jumlah caruman, KWSP, Perkeso. Dia punya format jadwal gaji ini memang beginilah. Dia memang fix. Jadi kamu kena ingat. Jadi senanglah nanti exam. Tapi kebiasaannya kalau exam pasal gaji ini, jadwal gaji ini memang dia bagilah dia punya format begini. Jadi kamu tinggal masukkanlah, kamu tinggal hafal dia punya cara isi gitu. Dia mau ditambah di mana, dia mau ditolak di mana gitu. Itu, nah inilah format jadwal gaji nih. Oke, sampai situ seterusnya kita pergi ke
cara rekod. Prosedur penyerahan gaji dulu, baru kita pergi ke catatan bergo. Oke, prosedur penyerahan gaji. Nah, ini dia punya penerangan lah. Pihak yang bertanggung jawab dalam hal penggajian yang diberi surat kuasa daripada majikan adalah pengurus bahagian sumber manusia. Oke, jadi dia bertanggung jawab dalam hal penggajian lah, pengurus bahagian sumber manusia nih. Oke, pegawai yang bertanggung jawab meluluskan jadwal gaji pula adalah pengurus bahagian sumber manusia pun sama. Dia sudah dibagi tanggung jawab untuk mengurus penggajian. Lepas itu dia pun dibagi kelulusan. Dia pun dibagi hak untuk memberi kelulusan kepada jadwal penggajian yang dibuat. Jadwal gaji ini yang buat nih, kalau macam company besar dia dibuat oleh kerani lah, kerani account gitu. Kalau macam dia company yang kecil mungkin dia punya pengurus sendiri kayak yang buat gitu. Oke, seterusnya catatan bergu penggajian. Nah, ini yang cikgu bilang tadi lah. Ini kita kena ingat formatnya, kamu kena ingat formatnya sebab dia punya format nih, dia fix. Dia ndak bertukar-tukar. Dia ndak boleh pikir logik. Nah, jadi kamu kena ingat lah. Nah, ini dia punya amount nih, cikgu bagi contoh aja lah sama folionya nih. Oke, dia punya format gini, tarik, rujukan, perkara, folio, debit, kredit. Lepas itu dia punya tarik nih, kita kena letak dia hujung bulan. Hujung bulan lah. Ini rujukan kita tengok di General Am. Kita letak. Lepas itu dia punya debit akan masuk di gaji, kreditnya akruan KWSP, akruan perkeso, akruan SIP kalau ada, PCB ini pun kalau ada, pinjaman Salman nih nama pekerja nih Salman. Contoh si Midin membuat pinjaman. Jadi pinjaman Midin. Itu akruan gaji. Jadi di sini kamu letak dia punya jumlah, dia akan dapat seimbang lah debit kredit. Ini dia punya penerangan akruan gaji April 2018 nih. April 2018. Oke, boleh paham sampai sini? Boleh. Ini gaji kok dipanggil slip gaji, begini kan? Bukan, ini bukan slip gaji ya, Midin. Oh, Nah, ini catatan bergu. Kalau slip gaji dia lain lagi. Slip gaji ini yang diedar kepada pekerja-pekerja lah, satu-satu pekerja. Setiap pekerja akan dapat. Kalau ini untuk catatan kita punya simpanan aja lah, rekod perniagaan gitu. Oke, nanti slip gaji itu kita akan belajar di kelas seterusnya, ya. Jadi pastikan kamu semua hadir. Oke, ini catatan bergu ini belum habis lagi sampai sini, dia ada lagi sambungannya. Di sini sambungannya. Panjang kan? Dia ada 5 catatan bergu. Oke, ini yang kedua, KWSP. Debit KWSP, kredit KWSP. Ini untuk caruman majikan. Tadi pun ada kan KWSP, tapi yang tadi tuh kita letak untuk sumbangan pekerja. Yang ini KWSP, perkeso nih, semua yang di bawah sumbangan pekerja. Yang ini pula KWSP ini caruman majikan. Perkeso pun sama, caruman majikan juga kita letakkan. Dia punya nilai di sini lah, debit kredit nih. Dia debit perkeso, kredit akruan perkeso. Penerangannya akruan perkeso April 2018, caruman majikan. Kita kena mention lah di situ. Dia caruman majikan. Sebab kan ada 2 caruman, satu pekerja, satu majikan. Oke, sampai situ boleh paham? Boleh Caruman cikgu. itu macamnya itu cikgu. Caruman tuh macam yang membayar lah. Contoh caruman majikan. Jadi yang membayar tuh majikan lah, bayaran majikan. Contoh macam dalam gaji nih kan, kita ada dikenakan potongan KWSP, perkeso. Tapi KWSP itu tidak sepenuhnya dari gaji kita. Boleh paham kah? Yang lain KWSP yang masuk dalam account kita tuh adalah sumbangan dari majikan. Nah, gitu. Nah, Majikan berapa ratus dia bagi tuh? Itu nanti kita belajar dalam kelas seterusnya. Sebab setiap sumbangan-sumbangan nih dia ada peratus. Dia ada jadwal sendiri. Nanti cikgu Gaji. iya, betul. Dia tengok dari gaji kasar. Dia tengok di situ. Kalau nampak dia kena ikut jadwal yang sudah dikeluarkan oleh KWSP, perkeso. Kita tidak boleh suka-suka
mau bagi 20-20 sih kita lagi begitu. Nah, kena tengok jadwal lah. Oke? Oke, cikgu. Oke, seterusnya SIP. Apa tuh tadi cikgu bilang SIP? Sistem insurans pekerja. Lepas itu debit SIP, kredit akruan SIP. Akruan SIP April 2018 caruman majikan. Nah, ini pun caruman majikan juga. Kalau ada lah. Kalau tiada, kita nak payah buat dia punya catatan bergu. Kita tinggalkan saja dia. Jadi tidak buang masa lah nanti kalau exam kan, kamu mau juga buat. Ini cikgu ajar hari itu ada SIP nih, ada SIP. Jadi mau buat juga. Padahal tiada dalam jadwal gaji, tidak ada punya SIP pekerja. Tapi mau buat juga, takut hilang marka. Rupanya tiada juga dikira marka. Jadi cikgu kasih mention lah hari ini, jadi kamu tidak buang masa-masa exam. Seterusnya, ini pula masuk untuk pembayaran. Oke, debit akruan gaji, debit akruan gaji, akruan KWSP, akruan perkeso, akruan SIP, dan PCB. Manakala kreditnya pula bank. Sebab sudah kita bayar melalui bank. Kalau kita bayar melalui tunai, kita tulislah sini kredit tunai. Oke? Boleh paham? Boleh, cikgu. Oke, bagus. Seterusnya, oke. Ini yang cikgu suka nih. Kamu bilang kan paham. Ya, cikgu. Jadi sebelum tuh cikgu mau edarlah dulu. Kamu punya kertas penerangan. Sebab cikgu mau kamu tengok juga tuh jadwal gaji. Dalam tuh kan tidak terang dalam slide. Oke, kamu tengok tuh kertas penerangan. Kamu boleh rujuk kertas penerangan tuh sebab kertas penerangan tuh lagi detail daripada slide yang cikgu kasih tengok kamu tadi tuh. Oke? Oke, cikgu. Oke, pastikan kamu punya kertas penerangan tuh cukup lah. Ada 5 muka surat tuh. Cikgu ada 1 sudah cukup, cikgu. Oh iya kah? 4 saja. Oke, Nina. Nah, Nina Midin. Oke, cikgu cukup. Oke, bagus. Cikgu ada yang Apa tuh? cetak, cikgu. Iya kah? Kertas nomor 1. Alamak. Cep. Nah, Nina. Oke, cikgu. Oke. Fazira oke kah? Tidak ada masalah. Oke, cikgu. Oke, bagus. Oke, sudah cek kamu punya kertas penerangan sudah cukup? Cukup, Sudah. cikgu. Oke, jadi cikgu mau tanya balik nih. Kamu pahamkah juga apa yang kita belajar hari ini? Paham sikit-sikit, cikgu. Sikit-sikit kah? Ya, Macam mana sikitnya tuh, Midin? cikgu tanya saya lah. Oh, boleh. Jadi kita pergi sini, cikgu mau uji kefahaman kamu. Kamu bilang kamu paham kan? Biarpun Ya, sikit-sikit kamu paham juga kamu bilang kan? Ya, cikgu. Oke, jadi soalan pertama, cikgu mau volunteer. Cikgu tidak mau sebut-sebut nama. Oke, yang pertama, soalannya nyatakan asas-asas pembayaran gaji dan upah. Siapa mau jawab? Saya, cikgu. Oke, Fazira bangun. Yang pertama, Ya. bayaran mengikut jam, Oke. bayaran mengikut hari, Ya. bayaran mengikut minggu, Ya. dengan bayaran mengikut bulan. Oke, bagus. Boleh duduk. Kita tengok dulu jawabannya. Betulkah ada 4 dan betulkah apa yang si Fazira cakap? Oke, betul. Bagi tepukan untuk Fazira. Oke, bagus ya Fazira. Oke, soalan seterusnya. Senaraikan elan-elan yang dituntut dalam penggajian. Oke, siapa boleh jawab? Saya, cikgu. Oke, Midin. Apa jawabannya? Allowance tetap, cikgu. Lagi? Allowance dituntut. Lagi? Contohnya Midin. Contoh allowance tetap, cikgu. Elan dituntut Midin. Dituntut. Commission. Ya. Kerja lebih masa. Ya. Tuntutan gantian perbelanjaan pekerja. Oke, kita tengok betul kasih Midin jawab ini. Oke, betul, bagi tepukan untuk Midin. Oke, bagus ya. Nampaknya kamu paham sudah apa yang cikgu ajar hari ini. Jadi, cikgu mau kamu bersedia untuk aktivitas seterusnya. Cikgu akan edarkan kertas tugasan untuk kamu buatlah. Kamu tengoklah, kamu fahamkah sudah betul-betul atau belumkah? Oke? Oke. Kamu tengok tuh ada 3 muka surat. Cukupkah? Ada 3 muka surat tuh. Satu halaman tidak bercetak, cikgu. Alamak, kesiannya si Midin, balik-balik dapat yang tidak bercetak. Ink cikgu habis nih. Nah, Midin.
Oke, cikgu. Oke, cukup. Fazira cukup. Cukup, Cikgu. Oke, bagus. Kalau cukup, cikgu mau kamu jawab tuh kertas tugasan. Kamu boleh rujuk kertas penerangan yang cikgu bagi tadi. Cikgu bagi masa sampai esok. Sebelum jam 9, cikgu mau ada atas meja cikgu sudah. Bolehkah? Boleh, Boleh, Cikgu. cikgu. Oke, cikgu bagi nih amanah untuk sama si Midin. Ya Midin, kumpul Boleh, cikgu. kertas kawan-kawan hantar atas meja cikgu ya. Oke, cikgu. Boleh? Boleh. Oke, bagus. Oke, sebelum cikgu akhiri kelas nih, cikgu mau tanya lagi, sekali lagi. Kamu paham apa yang kita belajar hari ini? Paham, cikgu. Betul? Betul. Oke, hari ini kita sudah belajar tentang asas-asas pembayaran gaji dan upah. Oke, lepas itu kita ada belajar elaun penggajian. Ya, elaun penggajian. Lepas itu kita ada belajar juga jenis-jenis potongan dalam penggajian. Lepas itu pelarasan dalam penggajian, format jadwal gaji, prosedur penyerahan jadwal gaji, dan yang terakhir cara rekod catatan bergu penggajian. Ada kan kita belajar tadi? Ada. Jadi kamu paham sudah kan? Ya, Cikgu. Betul-betul sudah kamu paham kan? Betul. Oke, jadi cikgu harap lepas nih kamu mudahlah mau jawab persoalan. Contoh macam orang tanya macam mana mau buat jadwal gaji, kamu sudah tahu macam mana formatnya, catatan bergunya, kamu sudah tahu gitu. Jadi ndaklah kamu macam alah cikgu belum ajar gitu. Kan? Cikgu sudah ajarkan. Sudah. Oke. Cikgu mau kamu bersedia untuk tajuk lepas nih kita akan buat amali yaitu sedia rekod gaji pekerja. Jadi nanti kita tidak belajar sudah yang teori-teori yang hari ini kita belajar nih, yang nih semua 7 nih. Kita akan belajar amali pula dia punya cara rekod jadwal gaji, catatan bergu tuh macam mana kita mau kasih masuk nilainya, macam mana kita mau kira-kira semua. Oke? Bolehkah? Boleh. Oke, bagus. Jadi itu saja kelas untuk hari ini. Sekian, terima kasih.